Keperitan akibat dikuasai oleh penjajah menyebabkan rakyat fakir untuk menuntut kebebasan tanah air. Dan pemimpin berbagai kaum memudahkan proses mencapai kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Membuka lembaran baharu bagi persekutuan tanah Melayu.
Melayu sebagai sebuah negara yang bebas dan merdeka. Setiap rakyat perlu mempertahankan kedaulatan negara. Semangat jumpa akan negara perlu disemai sejak kecil. Perpaduan antara kaum menjadi keras bagi mengekalkan kemerdekaan dan keharmonian negara. Kerana di sini lahirnya sebuah cinta.